Alah, tak ada benda takut lah, Papa. Cuma vaksin je. Sakit tu. Tak ada apa, Papa. Macam kena gigit semut je. Yelah tu. Semut besar gajah kan? Dah besar panjang pun takut. Tengok Tok Abah. Wah, hebatlah Tok Abah. Ha, Papa. Papa nak jaga keluarga kan? Lagi ramai orang vaksin, lagi cepat kita bendung COVID-19. Aduh, yelah. Demi keluarga, kebenaran, rela divaksin. Sabar Cik Di. Nak cucuk macam mana ni? Alah, cucuk macam ni je. Saya cuba ya. Macam tu je. Tak sakit pun. Okey, kebenaran dah ready. Dah ready apa? Dah cucuk dah tadi. Tengok kat bahu tu. Apa? Aduh, sakit! Walaupun kebenaran takut divaksin, tetapi kebenaran lagi takut COVID-19. Dapatkan vaksin dan lindungi keluarga anda dari COVID-19.